Kita mulakan video review ni dengan satu pantun. Makan nasi rabu kena ada budu. Bruno Fernandes Gracie pun jadilah. Janji padu. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak review game Malaysia lawan dengan pasukan Nepal Dalam kelayakan Piala Asia untuk tahun 2027 nanti Yang mana macam kita tahu Malaysia dah menang 2-0 dengan pasukan Nepal tapi kemenangan ini tak cukup selesa lagi sebab pencabar utama Malaysia tu Vietnam berjaya bantai pasukan Laos sampai 5-0. So, lah ni walaupun Malaysia menang, Malaysia stay dekat tangga kedua sebab goal different kita just 2 je. Tapi Vietnam goal different ni pula ni dah 5. Dan lepas ni, Malaysia akan lawan Vietnam pula dekat Malaysia. So, mungkin Malaysia kena guna advantage main dekat tempat sendiri untuk lawan dengan Vietnam. Satu benda yang agak mengecewakan adalah kehadiran fan kita dekat stadium lah yang mana fan kita tak ramai. Tapi itulah tak boleh nak kata apa lah. Aku nak pergi pun macam susah juga sebab bulan puasa kan tapi kita ucapkan tanya kepada fan-fan yang pergi ke stadium yang tengok bola Malaysia lawan dengan pasukan Nepal dan kita harapkan next game lawan dengan pasukan Vietnam kita kasih full house lah stadium ok so dalam game ni Malaysia dah menang 2-0 dapat 2 gol clean sheet adakah permainan Malaysia dah cukup meyakinkan dan ni adalah first game untuk Peter Klamoski tau iaitu coach baru pasukan Malaysia dan first game ni bagi aku adalah game yang lain daripada yang lain sebab ni bukan setakat saja first game untuk Peter Klamoski ni juga adalah first game sejak Harimau Melaya di revolusi. Sejak TMJ atok depa barulah depa start buat kerja dan kita nampaklah hasil-hasil kerja tu. So kalau hang check baliklah background Peter Klamoski ini, dia ni pernah jadi pembantu kepada Ash Postekolu coach pasukan Tottenham. So kalau hang tengok gameplay dalam game ni hang nampak dak mirip lebih kurang macam Ash Postecoglou. Dia ada lebih kurang sikit sebab dalam game ni memang Malaysia agresif attack. Kita tahu daripada segi line up dulu lah. Daripada segi line up formation kita pakai formation 3-5-2 ataupun lebih tepat kita pakai formation dalam game ni adalah 3-2-4-1. Sebab tu aku kata dalam game ni memang Malaysia agresif attack. Sebab Malaysia tempatkan dekat tengah kalau hang tengok 6 player tau. Termasuk dengan wing back lah. Yang mana dekat goalkeeper kita start dengan Syah Nazmi. Defend kita start dengan Matu Davis dekat belah kanan right center back. Dekat belah tengah kita ada Syarul Saad. Dekat belah kiri kita ada Harith Akal. Untuk defensive midfield ataupun lebih kepada center midfield adalah Noah Lane dengan Hector Hevel pemain baru untuk pasukan Malaysia. Untuk dua wingback kita, pertama kali sejak sekian lama, Dion Cool boleh main dekat belah kanan. Dia dapat main dekat posisi favourite dia macam dia main dekat Boriram dulu. Kalau tidak, dok main dekat Malaysia ni asyik kena main centre back saja. Tapi kali ni Peter Kalamoski bagi kepercayaan dekat dia, main dekat posisi terbaik dia iaitu dekat belah right wingback. Dekat belah left wingback macam biasalah mainkan Corbin Ong. Dan dua attacking midfield iaitu Arif Aiman dan juga Andre Dos Santos. Dan striker tunggal kita pakai dalam game ni adalah Romel Morales. So lebih kurang dalam game ni Malaysia pakai formation MU So pakai formation MU Mestilah menang kan Ah nasib baik menang Dan aku cakap formation dan juga pemain ni Aku cakap berdasarkan apa yang aku tengok dekat atas padang tau Waktu di pemain So mungkin lah kalau aku tengok dekat app Tiba-tiba ada -tiba perkataan Malaysia main formation 4 pertahanan ke apa semua Aku, tak tak tahulah Tapi aku tengok dekat atas padang Memang Malaysia main 3 formation center back So lawan pula dengan pasukan Nepal dalam game ni Memang Malaysia cuba cari gol sebanyak mungkin Separuh masa pertama Kita boleh tengok gameplay pasukan Malaysia agak baik Tapi itulah waktu first half ni memang ketara gila Kita nampak kekurangan dia Daripada dari segi crossing daripada segi final decision maksudnya final decision kita nak crossing tu elok ke tidak nak shooting ke nak tanduk ke Haa tu jadi masalah kita Tapi aku boleh kata Masalah utama untuk pasukan Malaysia Dalam game ni Adalah daripada segi crossing lah Bila aku tengok game Malaysia lawan dengan Nepal ni kan Aku seolah-olah tengok macam Dalok dekat mana-mana Dalok dekat belah kanan Dalok dekat belah kiri Sebab crossing dalok selalu macam tu lah Memang kelot Tapi aku boleh kata Depal crossing depal lagi teruk Daripada dalok ke aku tahu Dalok kadang-kadang sampai elok juga So dalam game ni yang Selalu buat crossing lah Antara 4 player Antara pemain macam Hendrik Ataupun Arif Aiman Tapi lebih yang kerap buat crossing Adalah dua wing back kita lah iaitu Dion Cole dan juga Corbin Ong. Dion Cole dia tak ada lah buat crossing selalu. Ada juga masa dia buat crossing, ada masa dia cuba link up dengan Ari Emad. Tapi Corbin Ong memang dia dapat bola dia akan target untuk crossing. Tapi crossing dia selalu kalau crossing mesti aku akan tengok macam ni. Ke bulan. Crossing dia memang ke bulan walaupun dia skor dalam gini Crossing dia kan. Aku tak kutuk lebih-lebih lah kan. Tapi memang sakit hati tengok Corbin Ong crossing. Kadang-kadang tak ada pressure pun crossing tak sampai. Satu lagi adalah daripada segi positioning player dalam kotak penalti. Kalau tengok positioning player ni mungkin depa kurang Kesepahaman dengan wing back depa lah dekat mana depa nak letak bola. Sebab selalu dalam first half ni kalau hang tengok, kadang-kadang Malaysia cross pi post tapi pemain dekat near post. Banyak kali tau dalam game ni. Sebab tu lah Malaysia dalam game ni susah sangat nak score gol walaupun kita dominate the game. Dan nak cerita Nepal dalam game ni depa memang tak ada niat nak main bola pun. Depa just nak main wrestling je dalam game ni. Memang Nepal dalam game ni, ni dia pemain dirty football tapi dirty football tu adalah salah satu taktik juga kalau hangpa nak tahu so aku boleh kata taktik tu berjaya jugalah torture pemain pasukan Malaysia bila pemain-pemain pasukan Nepal hang tengok ramai kena kad kuning ramai buat tackle tega kasar yang mungkin boleh bahaya dan setiap kali depa dapat bola depa just main lombol aja dan harapkan player-player depan depa dapat rampas bola tapi kita kena bagi kredit dekat tiga pertahanan Malaysia memang solid tambah pula dengan Noah Lane Noah Lane selalu jadi backup untuk tiga defend tau tapi antara defend yang paling aku nak puji adalah Ari Akal lah memang solid gila dalam game ni 30 minit kita main Akhirnya lalah kali Hector Havel pun skor gol pertama dia Dia skor gol pertama untuk Malaysia Dan dia skor gol pertama dalam debut dia untuk pasukan Malaysia Yang sakit hatinya kita semua tak boleh tengok Yang sakit hatinya kita semua tak boleh tengok lah dekat TV Tak tahulah kan waktu tu semua tengah tengok dekat Astro ke Dekat RTM ke Dekat mana-mana ke Memang waktu tu tiba-tiba lah jadi sangkut Tiba-tiba tengok tu Eh dah gol dah Hector Havel skor Dah lah gol cantik betul aku tak penalty Sakit pula hati kan Nasib baik lah kita buka-buka tu Malaysia score. Kalau buka-buka turn apart skor, lagilah koyak. Waktu ni aku tengok macam, weh, apa? So dah jadi ni kan? Tiba-tiba syarang tertangguh. Dalam kali Malaysia skor. Hector Hever dalam game ni lah. Ya. Kita tolak tepi dia skor gol tu ah. Boleh kata memang dia ni arkitek dalam game ni. Aku boleh kata dalam game ni Hector Hever memang engine lah untuk pasukan Malaysia. Dan dalam game ni, aku tengok cara dia main mirip-mirip sikit lah macam Juan Moniz. Cuma Hector Hever ni dia lebih kepada deep lane playmaker. Dia tak adalah terlalu naik ke atas sangat tapi dia operate team daripada belakang. Maksudnya bila dia dekat middle third ataupun dekat tengah ha, ah, waktu tu lah masa-masa untuk dia cari play-play lain dan selalunya hantaran dia memang tepat bila Hector Herrera dapat bola hang boleh tengok ketenangan dia memang selalu target play-play dengan betul aku harapkan lepas ni tak ada lah tim tim dalam Malaysia nak beli dia bagi je lah dia main dekat Portugal lagi tiba-tiba join pasukan tu tiba-tiba join pasukan ni tak maulah kan bila pemain kita dah ada kemampuan main kat long jangan duk kacau dia lagi Hector Herrera skor gol pertama untuk pasukan Malaysia dalam game ni gol yang cukup cantik daripada lock kotak penalti so habislah dalam game ni separuh masa pertama Malaysia leading 1-0 Yang mana aku rasa still tak cukup lagi Sebab still ada possible Walaupun Nepal macam tak mau main bola Tapi main bola ni kalau hang buat mistake sikit Mungkinlah boleh hukum tim hang Dan hang mungkin kena hukum dengan pasukan Nepal Tapi itulah kan aku rasa seharata tertangguh tu Yang jaga lah tu mungkin orang Nepal kot kan dia macam nak tak bagi kita tengok gol tu kan Betul ke? Kan tak betul? Kok kut lah kan ada orang Nepal tengok video aku ni Aku minta maaf lah melawak je no So kita masuk ke second half pula Bila masuk second half Gameplay Malaysia masih lagi sama Kita agresif attack ke depan Tapi kita masalah daripada segi crossing Memang barai emak kita punya crossing Aku boleh kata dalam game ni Ada beberapa kali je kot Mungkin sekali dua je crossing kita betul-betul sampai Dan bila betul-betul sampai Hang boleh tengok striker Malaysia boleh je deliver Macam Roman Morales tu First half aku sampai kena check tau Dia ni main ke tidur ni Sebab tak nampak kat atas padang Sebab selalu Roman Morales tempat ada tu selalu Andrik pergi kat tempat dia dan bila stack kali ada chance Andrik lagi nampak eager nak score gol ah ha, pun satu juga dalam game ni main simple sudahlah macam Hector eh? tapi still lah Andrik dalam game ni antara pemain yang paling perform lah Cuma kadang-kadang menyakitkan hati Bila crossing sampai Hang boleh tengok Pemain macam Romain Morales Boleh tanduk juga Dan hampir-hampir skor gol Kena tiang Tengah-tengah kita susah Nak cari gol kedua ni Malaysia dapat satu set piece Sebelum tu Malaysia dapat Banyak set piece tau Sebab pemain Nepal ni Banyak sangat buat foul Depan luar kotak penalti Tapi yang cerdiknya Dalam kotak penalti Kalau hampa pasan pelih pelayan Nepal Tak pernah pun try nak buat foul. Mereka just tak mau bagi Malaysia masuk kotak penalti je Mereka akan try buat foul Sebanyak mungkin Luar kotak penalti Bila masuk kotak, akan jaga -jaga. Tak akan bagi penalti dekat Malaysia. Tapi selepas beberapa kali kita mencuba, hampir skor dengan freekick Arif Aiman, hampir skor daripada freekick Andri, hampir skor daripada freekick John Cole, Akhirnya dengan satu set piece Dan ni bukan direct free kick Tapi ni adalah set piece taktik yang cukup-cukup menarik Pasti dekat Hector Havel Sekali lagi Hector Havel buat key passes Dapat dekat Arif Aiman Arif Aiman crossing dekat Kobin Ong Kobin Ong boleh score Bila tengok gol kedua ni kan Tengok macam catu Memang solid gila gol kedua ni Dan Malaysia menang 2-0 dalam game ni Cuma aku rasa sepatutnya kita boleh score lagi banyak gol kalau crossing kita lagi on point sebab striker kita Romel Morales tu kalau Chan ada memang dia boleh finish masalahnya Romel Morales ni bila duduk dalam kotak penalti dia macam budak-budak duduk dekat tengah padang tengok kapal terbang lalu dekat atas Romel Morales dalam game macam ni Tok kanan, tok kiri, tok kanan, tok kiri Bola lepas atas pala nak tanduk macam mana Tapi overall good game untuk Malaysia Walaupun ni bukan cabaran utama lagi untuk Malaysia Dan memang ramai expect Malaysia boleh menang dengan Nepal tapi still good performance untuk Malaysia dan mungkin kita boleh buat momentum yang baik ni dalam next game lawan dengan pasukan Vietnam dan satu lagi key moment dalam game ni adalah kembalinya Mickey ataupun Faisal Halim setelah sekian lama kalau kita nak buat satu buku kan kalau kita nak buat satu buku kan aku saja kepada penulis-penulis buku Apa buatlah cerita kisah comeback Faisal Halim ni hampa bayangkanlah ha, Faisal Halim kena satu benda yang boleh menyebabkan kerjaya dia mungkin terpadam tapi dia boleh comeback Bukan setakat comeback main dengan pasukan Selangor lah ni comeback untuk main dengan pasukan Malaysia balik tau kalau anda tengok dia punya body lah ni kan body dia dah solid gila macam sebelum ni kalau anda tengok lepas dia balik daripada bola tu kan badan dia macam agak buff sikit kan tapi lah ni badan dia dah solid macam waktu dia tengah perform dulu tu walaupun mikir dalam game ni dia tak score tapi performance dia cukup-cukup mantap kena tackle dengan dua player Nepal pun dua player Nepal tu yang je dia lepas dan kalau anda tengok dalam game ni ya, kalau kita tengok partnership dekat belah kanan antara Arif Aiman dan juga Diongkul dah solid lah Diongkul macam kita tahu lah dia dalam kelas dia tersendiri Arif Aiman pun macam tu juga. So bila depan dua dekat belah kanan ni memang solid habis ha. Tapi bila masuk Mickey dalam game ni bila masuk Faisal Halim, dia partner dengan Arif Aiman pula, dia ganti tempat dia orang hang boleh tengok partnership dia pun nampak lebih serasi dan Malaysia sepatutnya boleh skor gol ketiga ada satu set piece tu Hendrik passing dekat Faisal Faisal shoot tapi kena benting pula tu bukan kena benting kena defend Nepal so overall good game untuk Malaysia siapa main over the match bagi yang apa bagi aku semestinya lah adalah Hector Havel kalau worst play aku rasa tak ada lah sebab dalam game ni Malaysia dah main dengan cukup baik walaupun tak aku duk kata crossing Corbin On tak elok tapi daripada segi body balance Corbin On dia boleh body sampai 2-3 play Nepal daripada segi build up tu patut dipuji so tanah dekat pasukan Malaysia Kita move on ke next game pula Nanti lawan dengan pasukan Vietnam Hampa boleh drop prediction hampa nanti lawan dengan pasukan Vietnam Dan kita harapkan tu adalah game yang kita boleh menang Sebab tu adalah game dekat tempat sendiri Sebab macam biasa lah kan Selalunya kalau lawan Vietnam Lagi-lagi main dekat away ha, ah, Referee tu kalau tengok daripada Jepun tu ha, ah, Redo siap-siap je lah So tu lah video kali ni Dan terima kasih sebab tu sampai habis Jangan lupa like Jangan lupa share Jangan lupa subscribe Aku Solehan Assalamualaikum